Alisha Iman Azhan nombor 2. Kalau untuk Iskandar Pirates RFC di bawah 20 tahun touch daripada Johor Malaysia di bawah pengurus Tim Marshall, senarai main ialah Harley Marshall, Cordelia Marshall jersey nombor 1, Harley Marshall sementara jersey nombor 69, Poppy Inskip jersey nombor 85, Juliet Boga jersey nombor 7, Yoka Saito jersey 49, Yeli Matos jersey nombor 28, MSG Cassidy nombor 50, dan juga Nur Farisha binti Nazarudin jersey nombor 79. Dah ada dalam tim starting untuk Pirates ialah Nur Farisha yang memakai tudung. Di sebelahnya ialah Emily Cassidy dan juga Ellie. Itu juga di bahagian winger ada Kyoka Saito. Untuk TKC memulakan perlawanan akhir dengan bola di tangan Alisha Iman. Kombinasi peserta iaitu Alisha Kristina Tinta sebelah kanan. Pop mudah saja daripada Farhana Azni. Tiga ni combination. Memberikan bola kepada Nur Fatin Quraisha Fauzi. Kembali ke bahagian tengah. Pendek dami daripada Alisha Kristina Tinta. Ke sebelah kiri. Touch. Serangan pertama TKC. Terus saja di touch. Itu ialah Aina Zurah Suful Izan. Kembali bola kepada penguasaan. Dan pantas sekali serangan sebab itulah mereka di final Pirates Under 20 terus saja masuk dalam kawasan. Tidak mengalami pengadil. Offside kata pengadil. Six more. One daripada Iskandar Pirates. Amat itu sudah pun begitu hampir dengan try line. Keluarkan bola ke sebelah kanan. Sayang sekali. Gagal dipegang. Sebelah kiri kali ini. Daripada TKC. Touch. Not on the mark. Kata mengadil bola rolling. Untuk kembali pada Iskandar Pirates. Sebelah kiri. First touch. Kembali ke belah kiri. Extra. Second touch. Bijak main ini melakukan menarik main perlawanan. Penalti on the line untuk TKC. Six more. Cari ruang kosong. Gerakan pantas kali ini. Try dibenarkan untuk Iskandar Pirates. Main TKC berada dalam keadaan offside. Untuk mata pertama kepada Iskandar Pirates. TKC memegang bola, bawa bola naik ke sebelah kiri, tiga orang
yang berwatakan penting untuk TKC dalam perlawanan ini. Nombor 7 itu ya Ain Nazuriah. Beri bola kepada winger Widat Amal di sini, nombor 11. Lagi pas yang baik mencari Nur Fatin ke bahagian hujung, gagal menewaskan Yoka Saito di hujung. Interception yang dilakukan oleh Skandar Aidil, dikejar untuk touch. Turnover yang baik untuk Skandar Pirates. Kanan lagi mereka menguasai permainan. Pendek short pass. Menggunakan terus dipersalahkan kerana kekasaran yang dilakukan oleh pemain jersey nombor 7. Terus saja mau ditukar pemain. Masukkan jersey nombor 5 Alin Hidayah Abdul Nasir. Datang lagi Skandar Pirates. Ekstra sebelah kiri. Kunci, pemain kunci mereka ialah pemain ini. Pendek saja. Jersey nombor 79 ataupun 49 tidak juga. Ali Marshall juga gerakkan daripada Yoka Saito. Cordelia Marshall yang melakukan gerakan dan di hujung signal try diberikan, try kedua pada Pirates under 20. Sebelah kanan Widan Amal bijak mencari ruang. Terus pas kepada Alin Hidayah Abdul Nasir. Lagi ke sebelah kiri untuk terus mara ke dalam kawasan try. Sedikit saja lagi untuk mereka harus mendapatkan mata dari gerakan ini. Sudah pun 2-0 berpihak kepada Skandar Pirates. Sebelah kiri kali ini bawa bola naik. Sini nombor 1 ialah Nur Adina Balkis. Diving bola masuk dalam padang. Six again. Atau mengalir dari tengah padang. Akan sudah pun terkena bola main di sini nombor 3 sedikit lewat untuk empas bola. Lagi larian ke sebelah kiri oleh main kunci ataupun key player. Terlepas pula pada bola kali ini beliau. Bawa bola naik itu ialah Farhana Azni di bahagian tengah. Gerakan daripada Alin Hidayah Abdul Nasir. Lagi gerakan dari Abdul Hidayah Abdul Nasir. Yang on to turnover. Gagal sebenarnya TKC bermain seperti yang mereka rancangkan, mungkin sedikit nervous dengan tekanan yang mereka hadapi di dalam perlawanan ini. Tahu mungkin Iskandar Pirates ini bermain lebih laju lagi. Ekstra di sebelah kiri terus memberikan touch. Belum lagi dan kepada Nur Farisha binti Nazarudin. Semua dalam keadaan offside. Untuk mata yang ketiga
kepada Pirates under 20. Menguasai sepenuh permainan. Sementara di kategori bawah 15 tahun, okay, inilah semua sukan warna kuning itu sedang bertarung menentang KL Saracen. Lagi serangan daripada Pirates under 20 sudah pun mendahului dengan 3-0 masa ini. Lagi ekstra tu sebelah hujung. Pegang baik dengan winger untuk back five dan ketenangan. Ancang serangan kali terakhir. Penalti diberikan. Leon, 6 more touches. Baik, masuk kembali ke dalam. Kembali bola kepada Harley Marshall. Pemain di bahagian tengah. Nasihat Harley Marshall dan juga Cordia. Cordia Marshall sungguh berkesan sekali untuk pasukan ini. Penalti again kepada sungguh banyak kali dihukum untuk siren pun telah dibunyikan untuk penguasaan penuh perlawanan akhir saya kira di antara Pirates Skandar Pirates under 20 dan juga TK Czech. Sayang sekali kita mengharapkan aksi yang lebih baik daripada Tengku Kursiah College apapun. Tahniah juga kita ucapkan kepada Cikgu Nur Afiqah, Rifan dan juga rakan-rakan. Untuk perlawanan akhir ini, dengan perlawanan sekaligus ditamatkan, kemenangan di antara Pirates, Skandar Pirates under 20 touch bertemu dengan TKCZ berpihak kepada Skandar Pirates under 20 touch. Tahniah kita ucapkan.